Huyaklah lah ha, lama tak masak ha. Okay, hari ni kita nak masak keli belada segmen ha. Benda barang-barang dia, mungkin tengok aku blend bawang merah, bawang putih, lada besar, lada marah, lada belakang ha. Lepas tu mu cok-cok-cok seram, nipis-nipis kita. Lepas tu mu cok-cok lah, benda belah ha, mu nak cok tau cok belakang macam aku cok daun lima puruk ha. Lepas tu mu tumis lah ha. Hak benda kita blend tadi ha, bila lada dah masak ha, mu tak asas tomato, sos cili, mu nak letak boleh belakang. Lepas tu macam biasa mu letak garam, gula, ajinomoto ha. Aku tak pakai gula sebab aku pakai Nisan. Lepas tu nak bagi masam sikit aku tak suka. Lepas tu aku cok, capok pula daun lima puruk. Lepas tu ikan keli ni menggau-gau kunyit. Lepas tu menggureng je ha. Tak menggau kunyit pun boleh ke ha. Kalau aku gau kunyit, letak tepung jagung sikit, nak bagi crunchy ha. Crunchy segmen. Lepas tu siap ha. Mendegi kita plating sahaja dengan sambal hak tadi. Lepas tu mencapok lah serah-serah hak muirih tu dengan daun lima puruk, lada. Siap keli berlada segmen ha. Selamat mencuba ha. Gitu, beri tak beri tu.